Sini. Dalton. Dalton. Si Tor mau balik duluan, Tor. Tor, nge-vlog sana, Tor. Ini. Oh. Nih, Tor. Enggak ngepek sama Alek nih. Wih, Cindy durasi, Cindy. Cindy durasi. Cindy durasi. Digigit kita mah. Sini. Sektor jadi autoplay deh. Digigit sama apa tadi? Catalina. Sini. Sini masih di udara. Sini. Iya. Iya, kabur lagi. Sini. Wah. Dah kekunci dah itu, dah kekunci dah. Mantap.